Negara akan melahirkan warga bersifat robot yang berfungsi secara mekanikal jika kekuatan rohaniah tidak disemai sejak mereka berada di bangku sekolah. Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah bertitah, kekuatan dalaman termasuk rohani merupakan benteng utama bagi mencegah dan melindungi manusia daripada mudah dipengaruhi nafsu serta bersifat tamak haloba. Kekuatan dalaman dan kekuatan rohani akan menghindar manusia daripada melakukan perkara yang melanggar prinsip kemanusiaan. Menghindar manusia daripada melakukan perkara yang bercanggah dengan undang-undang. Dan menghindar manusia daripada melakukan perkara yang bertentangan dengan ajaran agama. Baginda bertitah ketika berangkat pada majlis sambutan perayaan Hari Guru peringkat negeri di Sekolah Menengah Sains Raja Tun Azlan Shah, Taiping, Perak. Pada majlis ini, Sultan Nazrin berkenan menyampaikan anugerah khas tokoh guru Perak kepada bekas guru Dato' Abdul Khalid Muhammad Nasir, 72 tahun, yang juga bekas Exco Hal Ehwal Pertanian 1982 hingga 1988.